Walaupun semasa di Mekah tu tak ada lagi hukum tentang arak ni, kira-kiranya perasaan Nabi SAW dia memang tak kenal sama arak. Cumanya hukum ni bukan dia boleh buat sendiri. Hukum ni hak Allah. Yang membuat hukum ni Allah. Yang menentukan halal ataupun haramnya Allah. Dia hanya menyampaikan. Pada ketika tu arak, kira-kiranya Nabi tak kenal sama dah. Dan macam ada isyarat juga di situ bahawa arak ni akan diharamkan nanti. Sebab apa? Nabi tengok benda ni tak ada mudafaat dia. Hak mudarat lebih banyak lagi. Bila begitu dia ambil susu. Ambil susu, Jibril pun kata, segala puji bagi Allah yang telah menunjukkan kepadamu untuk memilih fitrah, memilih kesucian. Sebab apa? Fitrah tu kullu mauludin yuladu 'ala al-fitrah. Fitrah mana atas kesucian hak asal. Kesucian hak asal. Kesucian hak asal semula jadi kepada dia Islam. Kalau agama Islam. Kesucian hak asal yang sesuai dengan manusia hak asal apa dia? Susu. Manusia mula-mula lahir minum susu. Itulah asal. Tak minum air pun tak apa. Minum susu. Susu ibu dia kita kata. Jadi hak ni pun maknanya paling sesuai dengan hak asal dalam keadaan bersih. Manusia hak tak ada dosa bila dia baru lahir, dilahirkan oleh ibu dia tu kan tak ada dosa. Hak tak ada dosa tu hak paling sesuai dengan dia apa? Susu. Tu dah ayatnya. Isyarat kepada orang tu. Begitulah juga maknanya orang yang nak suci, dia kena pilih yang suci lah. Tetapi hak suci ni kalau nak kira dari segi hak asal kejadiannya, tetapi kalau dicemarkan oleh manusia dengan dia curi, dengan dia apa, dengan dia campur susu tu lepas tu dia jual habis tu, dia tidak jadi suci juga. Kira asal dia tu. Hukum dia serupa juga dengan hak lain, jadi cemar juga. Jadi cemar juga. Tapi benda tu dari segi kejadiannya adalah suci. Itu yang pertama. Yang keduanya isyarat bila Nabi pilih susu, isyarat kepada Nabi SAW akan mendapat ilmu yang banyak dalam perjalanan dia tu. Jadi di dalam mukaddimah perjalanan dia tu dalam dunia ni, start mana? Start di Baitul Maqdis tu lah, naik ke langit. Start situ. Dia start dengan minum susu. Isyarat kepada apa? Isyarat kepada ilmu yang banyak. Sebab susu ni di alam misal berarti ilmu. Apa yang berlaku kepada Nabi SAW tu di alam misal tu, kira-kiranya kalau orang lain ada situ, dia tak nampak tu. Tetapi berlaku dalam jaga, dalam sedar, bukan tidur, bukan mimpi. Cumanya Nabi SAW nampak. Dan benda tu nyata lah. Macam kita minum susu sungguh, dia pun minum sungguh lah. Gitu. Tetapi dia saja yang nampak, yang sedar. Kalau ada lah katakanlah orang biasa di sekeliling, tak akan nampak. Tak akan nampak. Begitu. Itu isyarat kepada ilmu. Dan ilmu hak Nabi akan dapat ni banyaknya apabila dia mi'raj ke langit. Hak dia cerita kepada kita tu sekadar tu lah mampu kita terima tu. Hak dia tidak cerita, hak ilmu Allah SWT beri kepada dia untuk persediaan dia, persiapan diri dia tu. Alangkah banyak luas. Hak tu tak dapat kita bayangkan. Sebanyak mana hak wajib atas dia menyampaikan kepada umat, dia telah sampaikan. Tetapi hak tidak wajib, hak untuk dia sendiri. Untuk dia sendiri. Tentulah tak boleh nak bayangkan lah seluas mana ilmu ni. Dan itu diisyaratkan dengan susu yang dia minum. Adapun arak dia tidak minum. Lepas tu dia kata, kalaulah kamu ambil arak tu, nescaya sesak umat. Ini isyarat kepada rakyat ni. Orang bawah ni dia mengikut orang atas. Dia jadi ikut, dia akan terpengaruh dengan orang atas. Sebab itulah pepatah lah kata-kata orang Arab, bukan hadis. Dia kata an-nas ala dini muluki. Manusia ni mengikut agama pemerintah.
Kalau pemerintah dia lagu tu jenis bukan ego tu, dia bukan ego tu, dia akan jadi gitu. Kalau pemerintah dia rasuah, ayat pun rasuah juga lah, mana gitulah. Perangai tu dia jadi lebih kurang. Menunjukkan kalau kita nak suruh jadi baik orang bawah kita, kita pun kena baik. Susah kita nak faham, nak terima lah, dan nak berlaku. Kalau si ayah tu isap rokok misalnya, anak dia tak isap rokok, payah tu kan. Anak dia nak tengok, tak ada apa-apa ke ayah dia. Boleh jadi kalau ayah dia larang depan ayah dia tu tak isap, tapi alik belakang dia akan cuba je. Boleh jadi. Itulah akibatnya. Dengan sebab itu tak boleh. Kalau nak suruh selamat, jangan buatlah benda lagu tu. Itu semua tu, apa yang berlaku kepada Nabi pada malam tu, semuanya mengandungi iktibar dan pengajaran. Ada isyarat yang dalam, yang sangat halus, pengajaran yang begitu banyak. Antaranya pemimpin. Sebab apa dia kaitkan dengan umat? Kalau mu minum, mu ambil arak tu, umatmu akan sesat. Umatmu akan sesat. Sedangkan agama yang Nabi bawa ni, dia tak save. Tak save. Satu ketika pun mana yang kita di dalam keadaan mabuk, tak khabar. Tak save. Seboleh-bolehnya kita kena jaga akal kita. Dan ini adalah yang merosakkan akal, menghilangkan akal. Menghilangkan akal. Akal itu adalah nikmat Allah SWT yang paling besar. Tiba-tiba kita hilangkan, nampak sangat tidak bersyukur kita, tidak menghargai apa yang Allah kurniakan kepada kita. Jadi orang yang nak jadi bodoh, memang dia layak untuk jadi bodoh. Gitulah kesimpulan. Kalau kita ni makna memelihara diri dengan tidak buat benda-benda lagu tu, maknanya kita ni nak kepada kebaikan, kita nak kepada kesedaran, kecerdasan. InsyaAllah Allah SWT akan bagi kepada kita. Lambat banget tak bagi kepada kita kerana kita tidak layak, kerana adanya sebab-sebab yang tertentu. Mungkin dia akan bagi kepada anak kita, cucu kita dan seterusnya. Gitu ya. Tapi biar kita nak tu dulu. Alah kemoleh. Tak saya tunjuk hak tak boleh. Tak saya buat hak tak boleh. Itu maksudnya. Lepas tu hadis hak lain tu serupa lebih kurang itulah. Lepas tu riwayat daripada Abu Humaid As-Sa'idi, dia kata aku pergi bawa satu mangkuk susu daripada Naqid. Naqid tu nama satu tempat lah, satu buat mari susu daripada situ. Tapi bekas tu tidak bertutup. Nabi pun kata, kenapa tak tutupnya? Walaupun dengan satu ranting kayu padan, dah kalau kena tutup. Tak ada arah sangat, tutuplah lagu tu. Ini menunjukkan bahawa bekas-bekas ni Nabi SAW ajar kena tutup, kena tudung. Riwayat salah kita sepatu juga. Tapi lepas pada tu dia kata gitu saja, lepas tu dia ambil, dia minum juga. Bukan kata dia tak minum langsung. Dia minum juga, menunjukkan itu cuma lebih baik. Bukan makna sampai jadi najis, sampai jadi kotor, sampai jadi haram. Nah, benda tu dah tidak sampai gitu. Tapi mungkin kalau kita nak ajar orang bawah kita tak mesti minum. Kita pakai tak minum. Nak ajar dia, tak apa. Tapi kalau Nabi SAW apa, dia tidak ajar gitu, takut-takut dia akan jadi haram lah pula. Sebab tu dia ambil, dia minum juga. Mana tak apa. Tapi kalau kita tak nak timbul masalah, kita ni buat hukum ke apa, tak ada. Hukum tu tetap dah. Tiba-tiba kita tak saya ambil, nak ajar anak kita, biar dia beringat semula tudung semua. Kalau kita tak sihat, tak tudung lagu ni, tak apa lagu, boleh untuk mengajar adab. Tapi Nabi SAW tidak buat, dia ambil, dia minum. Padahal dia kata dulu sebelum pada tu, menunjukkan hak moleknya gitulah. Hak moleknya gitulah. Seterusnya dia suruh tutup semua ni. Syaitan tak boleh buka begitu gini. Memang pun bomo kata ni orang bomo lah, dia biasa main dengan hati.
Dia kata memang tak boleh buka. Kalau kita katuk tudung itu sikit pun tak boleh dah.